Kanan, kanan. Kanan lah, kanan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala al-falah. Qamatish shalah, qad qamatish shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Ini lah baba ni. Ini baba dia. Selamat datang. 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 Susah no nak keluar. Jumpa kat Ila lah. Ini lah Mak Ili, kau nak kenal. Kamu dia lembat tak? Tak duk. Tak masa dia, Mak Ili dah lama dah. Dia nak datang ya? Oh ya kan? Mami tak nampak. Dia nampak je. Bila vision dia pendek. Cilik mata dia. Tak bani. Dek. Bosok lah abah-abah ni. Tak mani semua diri. Takut nanti ni. Eh, kumar mana? Hah? Oh, nak kain lah kumar tu. Dan? Dan? Apa dia kemudian tak makan? Mak dia bagi rehat dulu ya. Mak dia kat sana. Atuk lah, atuk. Abang tak masuk? Haa, atuk lah, atuk.